Empat pendaki Klub Jelajah Alpine berlepas ke Tehran, Iran bagi meneruskan semula misi mencari dan menyelamat SAR pendaki rakyat Malaysia Ramli Abdul Majid yang hilang di Gunung Damavan November lalu. Ketua misi Muhammad Hafiz Bachok menaruh harapan misi kali ketiga ini berupaya membuahkan hasil berikutan perubahan cuaca dengan bermulanya musim panas. Sebaik tiba di Tehran, pasukan ini bakal meneruskan pencarian di kawasan timur gunung berkenaan serta perkampungan berhampiran. Pasukan ini mendapat kerjasama Kedutaan Malaysia di Tehran serta bantuan kerajaan Iran semasa operasi mencari dan menyelamat. Pada 18 November lalu, sekumpulan 12 pendaki memulakan pendakian di Gunung Damavan sebelum dua orang dilaporkan hilang pada petang 21 November. Seminggu kemudian, seorang mangsa, Syed Ridzwan Syed Salim Shatri, ditemui telah meninggal dunia. Manakala mangsa kedua iaitu Ramli belum ditemui selepas misi pencarian kedua Disember lalu.